أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب إني أعوذ بك من شرور نفسي ومن سيئات أعمالي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطنا محبتك ومعرفتك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Para penonton yang dirahmati Allah Saya doakan semoga kita semua Sentiasa di bawah naungan rahmat Allah SWT Dan di bawah pemeliharaan Allah SWT, daripada segala apa yang kita takuti dan segala apa yang kita tidak sukai. Semoga Allah SWT terus menerus memberikan kita rahmatnya dan memperbolehkan kita untuk mendekati diri kita kepadanya dalam apa jua cara sekalipun. InsyaAllah kita akan menyambung perbincangan kita tentang surah-surah yang berada dalam Al-Quran khususnya dalam Juz Amma khususnya menyambung perbicaraan kita tentang surah Al-Alaq yang mana pada kesempatan terakhir kita kongsikan tafsiran lima ayat yang pertama bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kaum manusia ilmu pengetahuan dan ilmu pengetahuan itu adalah antara nikmat Allah Subhanahu wa taala yang terbesar dan antara bukti kemurahan Allah Subhanahu wa taala insyaallah kita akan menyambung tafsiran surah al-alaq daripada ayat ke-6 hingga ke ayat 14 firman Allah Subhanahu wa taala a'udzu billahi rajim <Sessizuk> kallaa innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna inna ila rabbika ar-ruj'a ara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla أرأيت إن كذب أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى صدق الله العظيم فيرمان الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلا إن الإنسان ليطغى بالنلة Sesungguhnya manusia itu sememangnya melanggar batasan ar staghna kerana dia melihat dirinya serba cukup. Inna ila rabbika ar Sesungguhnya kepada Tuhan engkaulah tempat engkau kembali. Ara'aitan allazi yanha 'abdan idza salla. Bagaimana pendapatmu ya Muhammad tentang orang yang melarang seorang hamba ketika dia mengerjakan sembahyang? Ara'aita in kana 'alal huda aw amara bit Bagaimana pendapatmu sekiranya dia berada di jalan yang benar ataupun dia menyuruh kepada ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala? Ra'aita in kadzdzaba wa tawalla. Bagaimana pendapatmu sekiranya orang yang melarang itu mendustakan dan berpaling dari ajaran yang benar? Alam ya'lam ya bi anna Allah yara. Tidakkah dia mengetahui bahawa sesungguhnya Allah itu melihat segala perbuatannya? Pada ayat yang keenam Allah swt menyebutkan, menyebutkan kala innal insana layatgha. Di sini penulis menyebutkan, dan menerjemahkan sebagai benarlah sesungguhnya manusia itu sememangnya melanggar batasan. Tetapi kita lihat kalimat kalla sebenarnya menunjukkan bahkan ataupun the otherwise sebaliknya. Kerana Allah SWT dah menyebutkan bahawa manusia itu diberikan nikmat yang besar iaitu ilmu pengetahuan dalam bentuk tulisan dan sebagainya. Tetapi dengan mendap setelah mendapatkan ilmu tersebut, manusia tidak bersyukur dan bahkan sebaliknya manusia itu menjadi melanggar batasan yang Allah telah tetapkan kerana dengan ilmu pengetahuan itu dia merasa dia mendapatkan kekayaan mendapatkan kemewahan mendapatkan status kedudukan dan sebagainya kemudian dia melanggar batasan kemudian kerana apa dia melanggar batasan kerana dia melihat dirinya serba cukup dan Allah Subhanahu taala mengingatkan kepada manusia yang merasakan diri mereka serba cukup dan berlaku zalim di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala Allah mengingatkan inna ila rabbika ruj'a pada akhirnya sesungguhnya kepada Tuhanmu lah engkau akan kembali Para mufasir dan ulama tafsir menyebutkan bahawa ayat-ayat dalam surah Al Al-Alaq selepas ayat kelima yakni ayat ke-6 sehingga ayat yang terakhir telah turun kepada Abu Jahal Pakciknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi insan yang melampaui batas ini ditujukan sebenarnya kepada Abu Jahal. Kerana uh, perbuatannya menentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memusuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kedudukannya juga. Kedudukan uh, serba mewah dan mempunyai kedudukan di kalangan kaumnya, maka dia menyombong diri dan melampaui batas. Jadi ayat ini sebenarnya Allah Subhanahu taala Uh, menggambarkan bahawa Allah SWT mengancam orang yang melakukan perbuatan apa yang Abu Jahal buat. Di sini Allah menggambarkan perbuatan Abu Jahal adalah ara'aital ladzi yanha 'abdan idza salla. Tidak apakah pendapatmu tentang orang yang melarang seorang hamba ketika dia mengerjakan mengerjakan sembahyang. Kerana diriwayatkan bahawa Abu Jahal berkata pada suatu hari dia berkata, kalau Aku lihat Muhammad itu sujud di depan Kaabah atau di Masjidil Haram nescaya aku akan pijak lehernya. Ha, jadi mereka kita tahu bahawa orang Quraisy yang tidak beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat menentang ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menentang segala peribadatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berlainan dengan ibadat mereka iaitu mereka menyembah berhala. Jadi apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita juga lihat dalam sejarah dan dalam hadis-hadis bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak kali ketika baginda sedang mengerjakan sembahyang baginda dianiayai, dilontarkan kotoran, di terdapat perjumpaan-perjumpaan untuk menyeksa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan peribadatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini Allah menyebutkan Ra'aitan ladhi yanha abdan idha sallah Bagaimana pendapatmu tentang orang yang melarang? Orang yang melarang seorang hamba ketika dia mengerjakan sembahyang Jadi Allah bertanya Ini adalah bentuk pelampauan yang dilakukan oleh manusia Tetapi kita pada masa tersebut yang dilakukan oleh Abu Jahal adalah Melarang Rasulullah SAW daripada melakukan sembahyang dan juga mengancam untuk memijak leher baginda sallallahu alaihi wasallam tetapi pada suatu ketika apabila Abu Jahal hendak melakukan perbuatan tersebut, dia terhenti Dia terhenti dan kemudian dia berpatah balik ketakutan Dan hadis menyebutkan bahawa Abu Jahal, dia terhenti, langkahnya terhenti kerana dia melihat di hadapannya Tiba-tiba uh, dia melihat liang ataupun uh, lurah ataupun jurang yang sangat besar Dan di dalamnya terdapat api neraka dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadis adalah apabila kalaulah Abu Jahal maju setapak nescaya para malaikat akan menyambarnya dan akan mencabut bahagian badannya bahagian demi bahagian maksudnya kalaulah dia maju untuk menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para malaikat akan menyambarnya ibarat burung gagak menyambar atau burung helang menyambar mangsanya, mencabut tangannya, mencabut kakinya dan sebagainya. Jadi itu pertolongan Allah SWT kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah menyambung ara'aita in kana 'alal huda aw amara bit taqwa. Maksudnya orang yang kamu larang itu daripada mengerjakan sembahyang Apakah pendapatmu jika orang tu sebenarnya mengajak kepada kebenaran ataupun berada di jalan yang benar dan juga menyuruh kepada ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Jadi kalau kita nak melarang orang seperti ini, di manakah kita? Apakah itu, itu untuk menunjukkan keburukan ataupun hinanya orang yang melarang ataupun melampaunya orang yang melarang? Seseorang yang melakukan sembahyang dan juga mengajak kepada kebenaran dan juga uh, mengajak kepada ketakwaan. Jadi itu menunjukkan keburukan dan uh, kemelampauan yang dilakukan oleh manusia. Dan juga Allah ibarat mengatakan, mengapa mesti engkau melarangnya dan memarahinya alangkah bodohnya engkau wahai orang yang bebal lantaran menghalang hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang berbuat taat serta menyeru ke arah petunjuk. Perbuatan sedemikian memanglah sangat ajaib. Itu Allah menggunakan bentuk pertanyaan. Bentuk pertanyaan dalam Quran terdapat beberapa maksud di antara. Antaranya ada untuk menghina, antaranya untuk mengingkari, antaranya untuk menafikan dan sebagainya. Jadi di sini untuk menunjukkan keajaiban peliknya perbuatan orang ini dan melampaunya perbuatan orang ini hatta orang yang mengajak kepada kebenaran orang yang mengajak kepada ketakwaan dan orang yang melakukan sembahyang ingin engkau larangnya kenapa ha, itu ibaratnya kemudian araita in wa tawalla alam ya'lam ya bi anna allaha yara dan bagaimana pendapatmu sekiranya orang yang melarang itu mendustakan dan berpaling tidakkah dia mengetahui bahawa sesungguhnya Allah itu melihat segala perbuatannya di sini juga Allah menanyakan lagi satu soalan, apakah pendapatmu jika law orang itu orang yang melarang itu mendustakan dan berpaling? Juga menggambarkan bahawa di samping dia melarang kepada kebenaran, dia juga berpaling daripada daripada kebenaran dan mendustakan. Di sini terdapat dua senario. Para ulama menafsirkan bahawa orang yang melakukan sembahyang yang berada di atas kebenaran dan juga menunjuk kepada ketakwaan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang yang melarang kemudian mendustakan itu semua adalah Abu Jahal tetapi ada juga skenario yang kedua yang mana para mufassirin menafsirkan bahawa semua itu adalah untuk Abu Jahal Apakah keadaannya? Apakah pendapatmu jikalau pendapatmu Allah bertanya kepada kepada uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah pendapatmu ya Muhammad sekiranya bujuhan itu uh, melarang orang melakukan solat? Kemudian apakah pendapatmu jikalau dia berada atas kebenaran? Apakah pendapatmu jikalau dia menyuruh kepada ketakwaan? Apakah pendapatmu juga jikalau dia mendustakan dan dia berpaling? Kemudian Allah akhiri dengan alam yang alam biar Allah ya Maksudnya dalam apa juga keadaannya dia melakukan kebaikan dan keburukan dan sebagainya semua keadaannya Allah ketahui dan itu yang harus kita peka. Pada hari ini memang dah tak ada Rasulullah dan memang tak ada Abu Jahal lagi. Tetapi jangan kita hadkan perbuatan ini kepada perbuatan Abu Jahal. Kita lihat pada hari ini memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah tidak sudah tiada. Tetapi pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu masih ada. Itu para ulama, para duat, para pendakwah yang mengajak kepada ketakwaan dan berada di jalan kebenaran. Jangan sampai kita menjadi Abu Jahal, orang yang melarang melarang daripada orang melakukan salat, melarang daripada orang walaupun orang itu berada di atas jalan kebenaran dan menyuruh kepada ketakwaan dan jangan kita menjadi orang yang mendustakan dan berpaling daripada mereka. Di sini hendak saya highlight ataupun kita lihatlah. Dalam kita merenung ayat-ayat ini, Allah menyebutkan tentang pendapatmu tentang orang yang melarang orang daripada melakukan salat. Hari ini, kalau kita tak dapat pergi masjid atau kita pergi ke masjid kemudian kita disuruh pulang, adakah itu termasuk Daripada orang yang melarang melaku, daripada melakukan solat. Aa, jadi jangan kita harus li, harus bijak dalam melihat konteksnya. Di sini kalau pada hari ini kalau kita tak dapat buat solat di masjid ataupun di luar bukan kerana larangan sewenang-wenangnya kerana tidak mahu aa, memberikan kita ruang untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Taala tetapi untuk menjaga maslahat dan larangan daripada melakukan solat ini adalah sebahagian daripada agama kalau kita nak melakukan solat juga kita insist juga nak solat di masjid dan sebagainya walaupun uh, pihak berwajib telah mengeluarkan irsyad untuk kita melakukan solat di rumah uh, jadi tak termasuk ya jangan sampai kita menuduh kerana mungkin pengalaman kita dua minggu lepas atau semasa masjid masih baru-baru lagi kita di, baru, baru ditutup kita dilarang daripada memasuki masjid kita kita langsung menuduh inilah sekarang orang macam Abu Jahal aku nak masuk masjid hari itu, dia tak kasi dia mungkin dia lah orang yang melampau dan sebagainya tidak dan harus kita lihat jangan sampai kita samakan kemudian juga kita harus perhatikan rata-rata perbuatan kita pada hari ini yang mana pada zaman kepesatan dan kemajuan media sosial dan sebagainya kita diberikan peluang untuk mencurahkan atau memberikan komentar kita dan sebagainya menyuarakan pendapat kita hati-hati dalam kita membuat komentar dan dalam kita menyuarakan pendapat kita jangan sampai kita menjadi orang yang mencerca para ulama memaki, mengeji para ulama dan sebagainya, mentertawakan usaha-usaha mereka. Ha, it, kerana mereka berijtihad dan mereka sedaya upaya cuba untuk berada di atas jalan kebenaran, berijtihad mengikut Al-Quran dan Sunnah, berusaha. Bukan sewenang-wenangnya berisytihat menggunakan pendapat dan hawa nafsu dan semata-mata. Ha, jadi, itu harus kita lihat. Dan dalam apa jua keadaan kita melakukan kebaikan, keburukan, ketahuilah alam ya'lam ya bi anna Allah yara tidaklah dia mengetahui bahawa sesungguhnya Allah itu melihat segala perbuatannya hendaklah kita perhatikan bahawa Allah melihat kita di mana sahaja oleh itu kita diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk bertakwa kepada Allah SWT di mana sahaja kita berada di setiap waktu pun ittaqillaha haitsu di mana sahaja kita berada dan di setiap waktu bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu para ulama dan orang-orang soleh selalu mereka mempunyai slogan yang mereka tanamkan dalam diri mereka iaitu Allahu syahidi Allahu hasibi uh, itu maksudnya Allah itu melihat aku menyaksikan segala perbuatan aku dan Allah Subhanahu wa taala menghisap segala perbuatan aku. Jadi berhati-hatilah dan berjagalah wahai diri daripada melakukan perbuatan yang yang Allah larang dan Allah melihatmu dan Allah akhirnya akan menghisapmu atas perbuatan tersebut. Semoga apa yang kita kongsikan daripada surah Al-Alaq ini mendatangkan manfaat kepada diri kita dan menjadikan kita orang yang lebih memahami apabila kita membaca Al-Quran agar Al-Quran itu tidak sahaja berlegar di dalam kerongkongan kita tapi pemahaman tersebut memasuk masuk ke dalam hati kita dan menjadikan kita orang yang lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala dan lebih faham akan kalam Allah Subhanahu wa taala. Wallahu ta'ala a'la wa 'alam wa a'zamu ahkam. Aku lu qauli hadha wa astaghfirullaha al li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Rabbana taqabbal minna wa taqabbal lana innaka antas-sami'ul 'alim. Allah maj'alna ja مما يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا مما يقرأ القرآن فيشقى وأذلنا تحت ذل عرشك ممن كملته خلقا وخلقا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كتاب رتمو للاين كسبتان إن شاء الله